Berikutnya, sifat industri pelancongan yang inklusif menggalakkan masyarakat tempatan khususnya penduduk luar bandar untuk terlibat dalam aktiviti menjana pendapatan termasuk sebagai pengusaha inap desa. Menteri Pelancongan Seni dan Budaya Malaysia MOTEC, Datuk Seri Tiong King Sing berkata, kementeriannya terus komited untuk memberi kesedaran berkaitan pengwujudan inap desa dan bersedia menyediakan bantuan khidmat nasihat kepada penduduk luar bandar yang berminat menceburi aktiviti tersebut. Ahli Periman Bintulu itu menjelaskan industri pelancongan menjadi antara penyumbang utama kepada pendapatan negara sejak sedekad yang lalu. Sehingga sekarang kita sudah ada merekodkan sumbangan kepada keluaran dalam negara Kasar KDNK sebanyak 14% dengan nilai RM92.7 bilion rekod sampai 20 September 2023 daripada Tosik. Di samping itu, sehingga suku pertama tahun 2023 iaitu daripada Januari hingga Mac 2023, perbelanjaan pelancong asing telah mencana lebih 49 bilion dengan ketibaan pelancong sebanyak 18.1 juta orang melebihi sasaran awal iaitu 16.1 juta pelancong. Beliau berkata demikian semasa program taklimat Homestay MOTEC bersama komuniti di rumah Lampuh Dana Sungai Mas di Bintulu pada Sabtu. Berucap pada Majlis Sama Pengarah Jabatan Pelancongan Seni dan Budaya Malaysia Negeri Sarawak, Debbie Jenggut Nyelang berkata, program sebegini penting dalam memberi kesedaran kepada masyarakat Sarawak khususnya berkaitan kepentingan program inap desa yang berpotensi meningkatkan pendapatan penduduk luar bandar terutamanya mereka yang tinggal di rumah panjang. Menurutnya, sehingga tahun 2023, Sarawak merekodkan sebanyak 49 kluster berdaftar daripada jumlah keseluruhan 215 kluster. Jadi tuan-tuan perempuan Pak Sarawak tu bisi 49 kluster hari 205 kluster Pak Malaysia. Kita yang di Sarawak, mayuah mudah Sarawak register ya. Mayuah yang tungak ke Kuching, tungak ke Miri, tungak ke Liban. Terdahulu, rombongan MOTEC turut mengadakan majlis sama di rumah Engkabang Linggang, Jalan Samarakan.